RM9 ada, RM8 ada, RM10 ada kan? Ya. Bukannya pisang cili pernah vega dulu bang? Oh, pernah vega dulu. Tahun bila dah? Dalam 3 tahun lepas. Dalam 3 tahun lepas? 3 tahun lepas pernah vega dulu. Masa tu, kedai kecil je. Assalamualaikum. Hari ni kita berada di warung Abel Jabu Kubur. Assalamualaikum bang. Waalaikumsalam. Sini ada jual benda bang? Sini macam-macam ada dua sini. Yang specialnya pisang cik lah. Pisang cik dengan nasi biryani. Specialnya pisang cik dengan nasi biryani. Selain daripada pisang cik dengan nasi biryani, benda lagi bang? Selain itu kita ada set nasi. Macam nasi set ikan talapia, set ikan keli, set ayam, set krisi, ikan krisi. Oh, canggih-canggih menu. Oh, nampak warung biasa je? Warung biasa tapi makanan memang luar biasa? Luar biasa. Selain daripada, tu bang, apa lagi ada? Selain tu ada misuk. Misuk? Misuk, mihun sup, kabu maggi. Ni dia? Makanan-makanan macam ni pun ada kan? Makanan yang orang atur kat sini. Ni bang? Apa ni bang? Ni jam. Saya juga jual jam. Oh, ada kat jual jam? Ada jual jam. Oh, warung-warung ada jual jam? Nasi ada, jam pun ada? Pendapatan samping. Ni jam macam ni bang? Ni jam grid. Jam grid? Jam grid. Pisang cheese. Abang jual pisang cheese berapa ringgit? Ni yang RM9 ada, RM8 ada, RM10 ada. RM9 ada, RM8 ada, RM10 ada kan? Ya. Bukannya pisang cheese ni pernah vega dulu bang? Oh, pernah vega dulu. Tahun bila dah? Dalam 3 tahun lepas. Dalam 3 tahun lepas? 3 tahun lepas pernah vega dulu. Masa tu kedai kecil je. Kedai biasa je. Dah biasa je. Kita tak ada tempat nak, tempat yang untuk makan ni tak ada. Okey. Bang, boleh tahu tempat ni kat mana bang? Kedai saya di Jabu Kubur, berhadapan dengan kubur. Berhadapan kubur eh. Jadi ni kubur. Ya. Ni kubur, kubur Jabu Kubur. Dan gerabah ni betul-betul berhadapan dengan kubur. Jadi kalau nak lebih detail lagi, dalam max ataupun waste tai je pisang cheese viral. Sebelum ni saya tak letak pun dalam apa ni waste. Saya tak tahu siapa yang letak. Mungkin ada salah seorang customer saya yang yang dia orang tolong buatkan lokasi kedai saya. Sebab saya tak buat langsung dalam waste. Tapi ada dalam waste. Tai je pisang cheese viral. Pisang cheese viral. Sekarang ni nama kedai ni apa? Warung Abel. Warung Abel. Tapi lebih pada warung biryani pokli lah. Warung Abel tu antara nama yang terbaru lah saya buat. Okay. Tapi orang lebih kenal saya dengan warung biryani pokli. RM9, RM8, RM10. Ini RM9 eh. Ini dia panggil apa? Pisang cheese nusuk? Pisang cheese nusuk. Oh, memang nusuk tu. Ada nampak tu. Betul. Banyak cheese tu. Ya, betul-betul nusuk ni. Betul, dah apa pisang. Nusuk pisang bawah cik.
sana tu buat dia. Tahu eti. Ya saya berapa kilo pita hari? 30. Oh, 30-40 lah hari. Ah, biasa habis lah. Dan ni buka berapa? 11:30 sampai 6:30. Dah saya makan kesaci eh. Okey ke? Tak. Mari jauh daripada sini. Semata-mata nak makan kesaci. Tak bukan nak makan nasi pun ke? Nak makan kesaci main sini. Tak tahu kesaci ni daripada mana? Facebook. Kak bagi berapa pita kak? Limit 5. 5.5. Lebih lagi daripada 5. Okey, terima kasih kak.